Oh, cukup hormat, cukup hormat, cukup hormat. Wang nangga wang haji, ya Allah, ya, cukup hormat. Salam Nusantara adalah sebuah dokumentari bersiri yang diusahakan untuk meninjau perkembangan sejarah dan peradaban Islam di Sarawak. Ia akan menjadi suatu permulaan positif dalam menyingkap khazanah peradaban masyarakat majmuk wilayah ini. Episod kali ini akan menelusuri sejarah masyarakat Muslim Sarawak menunaikan rukun Islam kelima, iaitu naik haji di Baitullah. Fenomena naik haji adalah suatu ciri sofistikasi Islam. Ini disebabkan oleh lokasi geografi yang jauh, berbahaya dan menelan kos perbelanjaan yang tinggi. Memang ada dalam fakta dan dalam data-data yang dikeluarkan oleh otoriti haji di Arab Saudi tentang sejarah kedatangan orang-orang yang datang berhaji ke Mekah dan Madinah, yang datang berziarah dan melakukan ibadat haji. Antaranya yang paling ramai dalam tempoh tertentu adalah daripada kawasan Asia Tenggara. Memandangkan kawasan ini walaupun jauh, tapi bilangan umat Islamnya itu cukup besar. Jadi tidak terkecuali orang-orang dari negeri Sarawak yang pergi menunaikan haji. Dicatatkan di dalam Sarawak Gazette, ya, ramai orang Kelakar membuat pasport haji pergi ke Semanggang pada masa tersebut. Jauh jugalah kerana naik perahu kan agak jauh. Dan ini menunjukkan bahawa amalan agama Islam kita mantap lah. Mantap, ramai nak pergi haji. Kenapa dari Kelakar? Kerana Kelakar itu mewarisi satu sejarah negeri yang penting, yang mempunyai warisan sejarah tentang perkembangan agama Islam yang kuat, mempunyai guru-guru yang hebat, ya, guru yang hebat. Datuk Petinggi Ghafur itu merupakan Imam Masjid Sarawak yang pertama pada tahun 1853 awal. Dan antara mungkin yang terawal naik haji yang disebut, yang pastilah, ialah Datuk Petinggi Ghafur ini. Pada tahun 1853 itu beliau telah dihantar atau dibuang negeri oleh James Brooke ke Mekah untuk naik haji.
ada muslihat yang buruk kerana Datuk Puteri Gapur menentang kerajaan Brugge pada tahun 1853. Jadi beliau ini telah dihantarlah macam buang negeri ke Mekah naik haji, dan bila balik dia antara haji yang pertama dan selepas balik dia menjadi imam pertama Masjid Sarawak. Pergi haji dulu, mun orang pergi haji, orang dulu susah nak pergi haji. Pasang ngumpul duit 5,000, 4-5,000 ya dah banyak dah duit dia. Banyak dah. Tentang kalau dibandingkan tentang kos perbelanjaan orang pergi haji, marik kita tu, masya-Allah. Marik masa saya ingat lagi kalau silap dia dengar daripada Datuk Abah Madah. Tambangnya 800 lebih ya. First class 1,003 kan saya. Saya haji yang saya tu hanya nangka di Kuching dulu. Di Sibu pun ada juga Tuan Haji Kakak, tapi siap kapan gila saya. Dulu saya haji ya nang toke nangka buat duit, banyak duit cash semua tu. Kena orang si ada macam kena itu. Kena itu dah situ dah batu, semua clear dah. Non banyak cerita, panjang ceritanya. Dari ngumpul duit, dari nak register haji lagi, semua diatur oleh dari Syekh Haji semua ya. Kami sebenarnya generasi kedua daripada yang bergelar Syekh Haji mari Tuanku Haji Ahmad Mustafa Ali Idrus yang dilahir pada tahun 1900 dan nya kira banyak kenalan juga lah ditahu orang nya salah seorang daripada orang lembak pergi haji Syekh Haji mari orang di mbaknya pun mari ada orang pengurusan macam kena itu yang betul-betul mengurus macam tabung haji nak. Jadi yang ambil inisiatif lah ngumpul wang siapa-siapa ingin mau pergi haji masa saya, dan yang carinya pergi menjelajah daripada Noya tu bukan di Kuching aja sampai ke kalau saya silap last tempatnya pergi di awat-awat sampai ke Sunda, sampai ke Noya pendek lawas nunnya pergi. Macam ialah kaedah perginya. Dan hendaknya datang sebenarnya belum bulan haji, bulan Syaban dia datang. Dia datang ke Kuching tu, berhimpun di rumah Datuk Matek. Jadi apa namanya sampai hendaknya pergi haji sebelum, kalau silap ada ketikanya sebelum bulan puasa kita pergi juga. Sebab perjalanan kapal sampai 3 bulan nak pergi balik deh. Jadi sebab ialah salah satu daripada sebab dia pada pergi awal. Rumah tu mungkin orang Kuching tahulah. Di dalam bandar Kuching pun di Jalan Haji Mataim nombor 233 Jalan Haji Mataim. Saya ada rupa cara rumah kita itu lagi, rumah dia rubuh jadi ganti rumah lain, rumah asal rumah kayu dan di Bahya, rumah kayu marik tinggi-tinggi lah. Di Bahya dan di pola pangking khas lah. Pakai orang apa dia, orang diam, apa indah, masang kelambu ke diri apa indah. Memang cukup untuk lagi kata orang 100 lebih orang ya cukup insya-Allah nang di pola khas Datuk untuk ya apa dah menyediakan tempat tinggal untuk ya. Tapi ada yang ada keluarga di Kuching, dia rumah keluarga adanya lah. Tentang soal haji ni pada zaman dulu, satu rukun Islam yang diamalkan
secara besar-besaran lah kalau kita membaca Sarawak Gazette, catatan-catatan mereka pada masa dulu. Memang di Kuching ini disambut dengan besar-besaran, menghantar widak. Orang mengambil pecak dan orang malah kelimah potong dua, sikit disimpan orang beraji, sikit disimpan orang tinggal. Diharap kelimah yang batu barit, insyaAllah selamatnya. Ya ceritalah ya keyakinan orang dulu lah. Kak sikit lagi adat tu bukan kata orang sacrilegious, bukannya ya hal syariah tu, tapi jadi adat kalimah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, dipolahnya golongan kertas. La ilaha illallah sambungan Muhammad Rasulullah, la ilaha illallah kita potong, kita simpan, Muhammad Rasulullah yang embak puntungnya simpan. Berapa banyak nama lah ya pakai siapa-siapa melawat yang ambil sikit-sikit. Pengertian macam tu, siapa pun berlaku sekurang-kurangnya syahadat bersambung. Jadi kira lebih kurang musik silap lah maksudnya. Orang azan di dalam kapal, 2-3 orang azan, nyerin bunyi, ialah bertangisan, kesian. Kesian. Dari segi pakaian, masa saya banyak beza kita itu, tinggal lagi mana-mana yang pernah pergi akan pakai pakaian jubahnya, dan yang belum pernah pergi ada yang makin, kita tahu masa saya pakaiannya kain pelikat dengan jaketnya dengan apa-apa songkoknya sekali, dia macam ya kebanyakan je lah. Dan kalau boleh dan jangan pun pakai tapih, kebanyakan nasi pakai seluar lah, lebih ya kata orang lebih terasa ya moodnya. Jadi terpinggang besar dipakai dah awal-awal dia jadi terasa dah mula excited lah dengan ya macam ya. Fenomena di waktu dulu, betul, bahwa fenomena di masa lampau bahwa perjalanan haji yang begitu melelahkan, berbulan-bulan harus ditempuh dengan jalur laut tadi, itu memungkinkan seseorang itu berpikir banyak tentang bagaimana dia harus berubah, bagaimana dia harus mendapatkan sesuatu yang bermanfaat dari perjalanan ini. Ini perjalanan ini mungkin paling cepat pun mungkin setengah tahun. Kadang-kadang sampai setahun barulah mereka pulang dan disambut dengan meriah lah, sama juga seperti mereka menghantar pergi haji pada masa dahulu. Oh, cukup hormat.
Uang nangga orang haji, ya Allah, ya. Syukur Muhammad. Turun kat sini tunggu di peluk. Si dapat berjalan gila di peluk orang. Dalam perjalanan kena peluk orang ya. Ambil bakat lah. Bakat orang kat pergi Mekah Madinah. Kan cium Hajar Aswad. Masyarakat menerima sepenuhnya dan berbangga dengan selain daripada rasa orang yang berhimpun, berbangga sempun dia dapat tahap sebagai haji Faedah nak, ya satu title yang kira bukan dari segi nilai duitnya tapi dari segi ya jiwanya terasanya sudah bersih. Penerimaan orang kampung pun kadang kata orang cik putus-putus datang ke rumah kita. Apa kata orang tu? Ada ingat lagi apa kata orang? Sebelum sampai ke rumah mendapat kita bertabaruk kan tidak diwap nun. Sebelum dia sampai rumah yang masih perjalanan haji belum sampai rumah. Yang nunggu ya memang ramai. Yalah tak. Orang yang nunggu macam ni, orang hantar macam ni lah orang nunggu. Sanggup nunggu dua ya. Walaupun pengendaliannya lambat. Orang sanggup nunggu beratur-atur. Nak nunggu berjumpa dengan haji. Berpeluk, bertawuk, Faedah. Ambil berkat. No, ialah sebenarnya jadi benda yang mahal lah bagi nak ya. Penghargaan orang. Dan bila balik ke rumah ya, kita rasa bila kita ada haji, diberatkan lagi orang nyuruh kita ngimam berjemaah malam ya, nang berami lah malam ya, nang berami berjemaah Faedah, berjamu masa panjang. Ya, bagi saya pun lah, saya anggap bukan pembaziran tapi kerana kata orang suka hati, seronok dengan orang balik pergi haji. Pertama, kata orang mari bila pergi haji tu kita pergi berjuang. Hidup mati kita sinun. Kita si tahu bila kita balik dengan jasad yang ada tu, suka bersyukurlah kita dengan wayana. Sampai ke saya rasa mesti silap tahun 77 apabila tabung haji ditubuhkan, ya pengendalian masih dengan orang syekh haji kita situ nak, masih lagi lekat bertahun-tahun ke 80 lebih baru si ada lagi syekh haji ya. Jadi tradisi ya dah stop. Tapi gini-gini pun dengan tabung haji benda yang masih berjalan lagi lah. Masih berjalan lagi dengan orang pergi-pergi siapa yang mau pergi. Dan trend lekat balik pergi haji ya, pergi menjelajah cari jemaah masih lagi berlaku dengan orang tua saya. Pergi 14 pesisir itu. Desianya banyak apa kata orang merapatkan silaturahim dengan orang yang pernah pergi dengannya dan keluarga-keluarga baru yang pergi, sampai ada ketika yang angkat anak dari sini. Kerana apabila seseorang yang menunaikan haji itu terdapat perubahan dari segi role-nya, peranannya dalam masyarakat, social role-nya, dari segi sosial ekonomi, terutama dari segi sosial agama, dia dipandang terhormat setelah menunaikan haji, dan ia jadi pemimpin masyarakat. Kadang-kadang ia didengar dan ia mempunyai ilmu. Ini adalah merupakan faktor penting kenapa orang Barat takut kepada orang-orang yang menunaikan fardu haji itu. Perjalanan haji di waktu lampau itu sama seperti perjalanan hidup dan mati. Kenapa? Karena kita tidak tahu apakah di dalam perjalanan kita masih hidup atau tidak. Jikalau kita sudah naik haji, maka posisi kita itu akan berada di depan. Jadi kita nanti duduknya di depan dan kemudian menjadi tokoh terpandang dan lain sebagainya. Dan masyarakat masih menganggap bahwa haji itu adalah sesuatu hal yang istimewa. Dengan pada masa dulu, bahwa ketika kita berangkat naik haji ke Tanah Suci, maka misinya selain naik haji untuk berziarah tadi, untuk pendalaman spiritual dan untuk supaya melengkapi daripada rukun Islam yang kelima, tapi motifnya juga adalah mendalami ajaran agama yang kemudian ketika dia kembali ke tanah air itu bisa ia amalkan dan bisa ia ajarkan. Bagi masyarakat Sarawak, naik haji akan turut menaikkan status seseorang, bukan hanya disebabkan oleh kepayahan perjalanan fizikal yang ditempuh, tetapi juga ia simbol kepada peningkatan makam atau martabat. Episod kali ini menyajikan informasi menarik
tentang fenomena naik haji dalam kalangan masyarakat Muslim di Sarawak. Naik haji bukan sahaja suatu ibadat besar, namun juga menjadi penghubung antar masyarakat di seluruh dunia Islam. Malah dengan naik haji juga, kita menyaksikan munculnya para ilmuwan Islam dalam kalangan anak-anak tempatan. Dan perkara ini akan kita bincangkan dalam episod seterusnya dengan topik Angkatan Ulama Sarawak. Salam Nusantara, Islam di Sarawak.